Education Minister Fadhlina Sidek was among thousands of parents eagerly awaiting their child's SPM examination results on Thursday. Her eldest daughter, Thurayya Fadhilah Mohd Fadzli, from Sekolah Menengah Agama Islam Wilayah Persekutuan, aced the exams with flying colours, scoring 9 A's and 2 B pluses. Okey, alhamdulillah. Saya ingat itu adalah sebahagian daripada kenangan manis pada tahun ini juga, dan saya ingin memberikan keyakinan pada ibu bapa semua, anak-anak kita yang bersekolah di aliran perdana, di sekolah kerajaan, boleh mencipta kejayaan juga, dengan syarat kita kena bagi sokongan sepenuhnya sebagai ibu bapa lah. The minister spoke to reporters during a visit to SMK Sultan Abdul Aziz Shah in Kajang in conjunction with the 2022 SPM results announcement. A total of 403,637 candidates set for SPM 2022 at 3,355 exam centres nationwide.